Apakah saranan dakwah tajdid sebenar yang kita maksudkan? Okay. Kita terima apa sahaja yang benar, tidak kira daripada siapa sahaja. Kalau benda tu Syiah cakap tu betul, kita terima. Kalau Salafi Wahabi cakap benda tu betul, kita terima. Kita tak pukul rata. Dan kita menolak apa sahaja yang salah dan apa sahaja yang melemahkan daripada siapa saja. Jadi bila sebut Syiah, Salafi Wahabi, sekular liberal, anti hadis, Ahmadiyah, Qadiani, semua tu lah, kata hukum semua salah ke? Tak. Apa yang betul daripada mereka ni kita terima. Kita tak kata salah. Tapi kita tolak apa yang salah sahaja dan apa yang melemahkan. Yang tu je yang kita tolak daripada ajaran-ajaran ni. Bukan kita pukul tolak semua terus. Sebab orang Syiah ni pun dia suka kita sembahyang, dia kata okey, rajin-rajin sembahyang. Sembahyang sunat apa pun dia buat, takkan itu kita kata salah. Kan? Benda tu betul lah. Okey. Sebelum kita masuk cerita cahaya tu, nak bagi pemahaman, saya ambil contoh ayat kalimah dalam Quran, yadullah, tangan Allah. Yad tu tangan, yadullah ni tangan Allah. Bagaimana pandangan aliran Salafiyah Wahabiyah terhadap kalimah yadullah? Kita Asy'ariyah, kita percaya yadullah ni tangan Allah. Tapi tak sama dengan kita, tak sama dengan makhluk. Dan kita takwil. Lagi masuk yang golongan Salafi Wahabi ni, nama saja Salafi Wahabi, tapi dalam dia tu banyak kumpulan. Kita tengok sebahagian kumpulan. Kalau nak perincikan semua kumpulan ni memang akan makan banyak masa. Kita tengok kumpulan-kumpulan utama. Bila dalam Quran dia sebut yadullah, tangan Allah, ada satu golongan Salafi Wahabi ni, dia beriman dengan ayat tu. Tangan Allah di atas tangan mereka, yadullah, dia beriman dengan yadullah. Tapi dia tak mau ambil tahu apa maksud dia. Dia kata Allah saja yang tahu maksud tu, kembali pada Allah, tak mau ambil tahu lah. Bahkan mereka ni terjemah pun tak mau. Perkataan yadullah tu dia terjemah pun tak mau. Kalau dia buat karangan, contoh dalam bahasa Melayu, bila sampai dekat yadullah tu dia tulis yadullah, dia tak tulis tangan Allah. Terjemah pun tak mau. Sampai macam tu. Jadi di Malaysia, dalam masa 14 tahun ni saya rajinlah berinteraksi, kaji, meneliti tentang virus-virus ni, termasuklah Salafi Wahabi. Di Malaysia ni tak pernah jumpa lagi golongan ni. Dia yadullah tu dia tak mau ubah. Sebab di Malaysia ni biasa kalau dia pakai terjemahan Quran yang ada tulis tangan Allah, dia pakai yang tu. Yang ni dia yang tu pun tak mau. Dia kata Allah sebut yadullah, yadullah lah, kenapa kita nak ubah jadi tangan Allah pula? Dia tak mau. Ini ayat perkara yang apa? Sifat Allah yang mutasyabihat ni tak mau ubah langsung. Satu golongan. Yang kedua pula, dia pun beriman. Bila dalam Quran sebut yadullah, dia percaya yadullah. Tapi dia pun sama juga tak mau terjemah. Dia kata yadullah, yadullah. Bukan kan? Tetapi mereka menyetujui terjemah. Okey. Yang pertama tadi, dalam Quran sebut yadullah, dia tak mau terjemah langsung. Dia tak mau faham apa-apa langsung. Jenis yang kedua, bila sebut yadullah dalam Quran, tapi mereka ni terjemah tangan Allah. Dia kata dia tak mau faham apa-apa, tapi dia dah berfaham dah pun. Walaupun yad tu bila terjemah ke bahasa Melayu tangan Allah, tapi sebab nak jaga supaya tak lari daripada kehendak Allah tu, golongan pertama tadi dia tak mau langsung terjemah pun tak mau. Golongan ni di Malaysia tak ada. Yang kedua ni, dia beriman dengan yadullah, tapi kalau terjemah tangan Allah ataupun hand of God kan, dia terima. Maksud dia ada berfaham. Walaupun dia kata kami tak mau faham apa-apa, tapi dah faham dah tu. Dia dah ada berfaham dah secara tak sedar. Sungguh pun dia ada berfaham, tapi dia tak mau ambil tahu tangan Allah ni apa cerita tangan Allah ni. Dia tak mau ambil tahu. Allah kata tangan Allah tak mau ambil tahu dah. Sebab dia nak jaga tadi tu. Jadi mereka tak mau ambil tahu apa itu tangan Allah, tetapi sudah terambil tahu apa itu yadullah tanpa sedar. Sebab mereka terjemah tadi dia setuju. Maksud dia dah ada faham dah. Cuma dia kata kami tak mau faham apa-apa, tapi dia dah berfaham dah pun. Sebab dia setuju terjemah. Tapi mereka ni tak mengatakan Allah ada tangan. Tanya, Allah ada tangan kan? Tak mau sembang.
ayat yang sebut yadullah tadi, maksud dia Allah ada tangan ke? Kami tak mau ambil tahu benda tu, tak mau tahu. Allah kata tangan Allah saja. Dia ada tangan ke tak ada tangan ke, tak mau ambil tahu. Sebab dia nak jaga. Jadi golongan yang atas tadi lebih terjagalah. Golongan pertama tadi terjemah pun tak mau lah. Mereka tu pun pecah kepada beberapa kumpulan juga tu. Yang pertama di Malaysia tak ada. Yang kedua di Malaysia ni ada. Dia percaya yadullah, bila terjemah jadi tangan Allah, tapi dia tak mau ambil tahu tangan Allah ni apa benda, tak mau ambil cerita. Dia tak mau cerita, berani cerita. Golongan yang ketiga daripada Salafiyah Wahabiyah ni, dia percaya yadullah. Ayat dalam Quran tu memang dia tak tolak. Dia setuju terjemah kepada tangan Allah. Maksud dia pun berfaham juga, walaupun dia kata kami tak mau faham apa-apa, dah berfaham dah tu. Sebab dia setuju terjemah. Allah kata yadullah, Allah tak sebut tangan, tapi dia pindah kepada tangan. Maksud dia dah berfaham dah tu. Percaya dan mengatakan Allah ada tangan. Okey, beza dengan golongan kedua tadi. Golongan kedua tu bila dia tengok ayat yadullah, kita tanya Allah ada tangan. Tu kami tak mau tahu dulu. Yang tahu Allah kata tangan Allah saja. Golongan yang ketiga ni, dia bila dia baca yadullah tadi tu, Allah ada tangan, Allah ada tangan. Ada kita macam tu. Allah ada tangan. Tapi dia tak mau ambil tahu tangan tu macam mana. Dia kata Allah ada tangan. Dia ada beza. Golongan kedua tadi, Allah ada tangan ke? Tak. Dalam Quran dia sebut tangan Allah. Allah ada tangan ke tak ada ke, kami tak mau bahas. Golongan yang ketiga ni, Allah ada tangan ke? Allah ada tangan. Tapi tangan dia tu tak sama lah macam tangan kita. Tapi Allah ada tangan. Ada beza sikit. Golongan yang keempat, dia pun sama. Dia mengimani perkataan kalimah yadullah tu. Dia setuju kalau diterjemahkan jadi tangan Allah. Maksud dia pun sudah berfaham. Mengatakan Allah ada tangan dan betul-betul mengisyaratkan dengan tangan sendiri. Ni kalau kita tengok kuliah mereka ni, kalau dalam YouTube tu, bila dia kata Allah ada tangan, dia tunjuk tangan. Allah kata dia ada tangan lah. Allah kata dia ada mata, dia tunjuk betul-betul. Macam tu. Yang golongan ketiga tadi dia tak berani. Dia tak mau bagi sama langsung. Dia kata Allah ada tangan. Tapi dia tak mau tunjuk langsung. Golongan keempat ni, Allah kata dia ada tangan. Dia tunjuk tangan. Ni bahayalah. Bahayalah. Ada pula satu tu, dia cerita pasal hadis. Pada 2/3 malam Allah turun ke langit dunia. Hadis tu. Jadi kalau dia kata pada 2/3 malam kita banyak-banyak nak berdoa sebab Allah ni dia turun ke langit dunia. Gaya semula jadi tu tak apa. Bila tengok video dia tunjuk sungguh-sungguh Allah turun sekali. Lagi dia ulang Allah turun. Dia tunjuk sungguh-sungguh Allah turun. Tu tak betul lah. Mana Allah terpengaruh dengan atas bawah pula. Tak, Allah turun. Jadi kita berdoa sebab Allah turun ke langit ni. Dia tunjuk macam tu, turun 2 kali tunjuk. Yang tu pun salah. Golongan keempat ni, dia percaya Allah ada tangan dan dia isyaratkan dengan tangan. Dia isyarat dengan tangan. Allah ada tangan, Allah ada mata, Allah ada telinga. Contoh macam tu lah, dia tunjuk. Golongan ketiga tadi dia tak berani tunjuk. Dia gerak badan ni ada 2 jenis. Satu secara fitrah. Kamu sembah apa? Kamu sembah Allah. Secara fitrah kita tunjuk. Kalau berdoa, ya Allah ya Tuhanku menghadap langit ni. Berdoalah kepada Allah. Bukan kita kata Allah duduk kat atas tu. Gerak refleks. Kalau ayat hadis tadi, pada 2/3 malam Allah turun. Gaya Allah turun. Itu gerakan semula jadi tak apa. Dia tak boleh. Pada 2/3 malam Allah turun ke bawah. Allah turun tak boleh. Ataupun bila berdoalah kepada Allah. Dia tengok sungguh-sungguh doalah kepada Allah. Dia tenang tempat. Yang tu tak boleh. Kita berdoalah kepada Allah. Kita tak tenang pun. Sekadar kiblat doa saja. Ataupun lu sembah siapa? Kita sembah Tuhan Allah. Gaya semula jadi. Bukan tunjuk sungguh-sungguh. Kalau golongan itu sembah siapa? Sembah Tuhan Allah tunjuk atas. Tengok tunjuk betul-betul. Seolah-olah Allah duduk di atas tu. Yang tu dia jadi ada 2 jenis gerak. Satu ni gerak secara fitrah, secara refleks, secara semula jadi.
Macam kita cakap, kita nak merantau ke tempat orang ni, kita letaklah Allah dalam dada kita ni. Secara semula jadi. Refleks tu tak apa, semula jadi. Bukan kita nak kata Allah duduk dalam ni. Tapi kalau dia sebut, ambil Allah tu letak dalam ni, letak dalam. Dia sungguh-sungguh tunjuk. Yang tu tak fitrah, tak refleks, tak semula jadi. Yang tu bahaya. Takut dia beranggapan betul-betul Allah tu seketul masuk duduk di dalam. Jadi ada beza dua gerak. Gerak yang semula jadi dengan gerak yang tak fitrah, yang tak semula jadi.